Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera, salam sabah hebat, katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan ya 10 terbaik. Salam PPD KK, Dare to Change dan salam SK Tanjung Aru 2, Dare to be Excellent. Salam OK9 Tanjung Aru dan selamat petang diucapkan kepada para penonton yang sedang menonton secara langsung program Maya ini. Yang berbahagia, Puan Tahniah binti Haji Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Cemerlang Jusasi, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, Sabah. Yang berusaha, Puan Sari Pagul, SIP Plus, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu. Yang berusaha, Puan Suprani Elias Mimi Haji Osman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tanjung Aru 2, selaku pihak penganjur program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong. Yang berusaha, Encik Malik bin Mat, Pengerusi OK9 Tanjung Aru, merangkap Guru Besar SK Kepayan. Yang dihormati, Barisan Guru Besar OK9 Tanjung Aru, Encik Konstantin Chu, Guru Besar SRK Stella Maris, Puan Wong Ling Ching, Guru Besar SRK Sacred Heart, Puan Supia Haji Nor, Guru Besar SK Sri Gaya, Puan Sabaria binti Haris, Guru Besar SK Sembulan, Encik Malik bin Daud, Guru Besar SK Tanjung Aru 1, Encik Abdul Rahman bin Zainun, Guru Besar SK Pulau Gaya, dan Encik Muhammad Hafiz Zuraini bin Damsa, Guru Besar SK Api-Api. Barisan penolong kanan, barisan ahli jawatan kuasa program, barisan ibu bapa, guru-guru dan murid-murid yang dikasihi sekalian. Sidang hadirin dan hadirat yang dimuliakan, saya Nur Farah Syikin binti Baharudin, pengacara Majlis Sidang Maya pada petang ini, akan bersama-sama anda bagi program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong yang dianjurkan oleh pihak Sekolah Kebangsaan Tanjung Aru 2 dengan kerjasama Guru-Guru Besar OK9 Tanjung Aru. Bagi pembuka tirai, izinkan saya menyerikan majlis petang ini dengan dua rangkap pantun. Mula berbunyi songkoton dan gendang, kulintangan bergema di laman. Ke majlis ini kami mengundang tuan dan puan yang budiman. Lebat kemiri pohonnya rendah, dahannya terikat tali perkasa. 10 jari kami menada, mohon berkat Yang Maha Esa. Majlis mempersilakan Al-Fadil Ustaz Mazli bin Zaid untuk membacakan doa bagi memberkati program pada petang ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al Allahumma fina wa la ma'ana wa la man yattabi'una shaqiyyan wa la matruda wa la mahruman ya rabbal alamin. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau lancarkanlah program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong ini. Engkau jauhilah program ini daripada segala keburukan, dan jadikanlah program ini berkesan dan memberi impak yang tinggi kepada murid-murid kami, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya Rabbal Alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum, taqabbal ya karim. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bagi meneruskan program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong, saya Muhammad Salihuddin bin Matrudin, pengacara majlis pada petang ini. Kita mulakan majlis dengan ucapan alu-aluan daripada yang berusaha, Puan Sukrani alias Mimi binti Haji Osman, Guru Besar SK Tanjung Aru 2, selaku pihak penganjur program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong. Dengan ini, izinkan saya iringi ucapan alu-aluan yang berusaha Guru Besar SK Tanjung Aru 2 dengan serangkap pantun. Duduk sekawan gadis jelita, buat santapan untuk pahlawan. Tampillah puan, kami meminta, mada ucapan kata aluan. Majlis dengan hormatnya mempersilakan. Terima kasih pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam Sabah hebat. Katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan ya 10 terbaik. Salam PBDKK, Dare to Change, dan salam SK Tanjung Aru 2, Dare to be Excellent. Yang berbahagia, Puan Tania binti Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Cemerlang Jusasi, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, Puan Sarifah Gul, SIP Plus, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, Encik Malik bin Mat, Pengerusi OK9 Tanjung Aru, merangkap Guru Besar SK Kepayan. Yang dihormati Barisan Guru Besar OK9 Tanjung Aru, Encik Constantine Chiu, Guru Besar SRK Stella Maris, Puan Wong Lim Ching, Guru Besar SRK Sacred Heart, Puan Supia Haji Nur, Guru Besar SK Srigaya, Puan Sabaria binti Haris, Guru Besar SK Sembulan, Encik Maklin bin Daud, Guru Besar SK Tanjung Aru 1, dan Encik Abdul Rahman bin Zainun, Guru Besar SK Pulau Gaya, serta Encik Muhammad Hafiz Zuraimi bin Damsa, Guru Besar SK Api-Api. Barisan Penolong Kanan, Barisan Ahli Jawatan Kuasa Program, Barisan Ibu Bapa, Guru-guru, dan murid-murid yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu, saya ingin memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya program outreach secara dalam talian Be Santai Be Strong dapat direalisasikan dalam masa kita menempuh fenomena pandemik COVID-19 ini. Dalam suasana norma baharu, kita menghadapi kekangan dan cabaran untuk mencurahkan ilmu pengetahuan kepada anak-anak didik kita. Oleh itu, kami berharap program outreach Be Santai Be Strong ini dapat memberikan suntikan semangat kepada anak-anak murid serta ibu bapa agar bermotivasi semula untuk meneruskan sesi pembelajaran di rumah dan dapat meningkatkan akademik dalam suasana norma baharu. Di samping, untuk memberikan penghargaan kepada anak-anak didik bagi memotivasikan mereka meneruskan pembelajaran dengan lebih cemerlang lagi. Program ini juga diharap dapat memberikan pengalaman yang menggembirakan kepada anak-anak murid. Suasana yang bermakna juga diharap dapat dialami oleh para ibu bapa yang turut sama memberi sokongan kepada anak-anak mereka bagi menjayakan program ini. Keunikan program ini, beberapa pengalaman yang amat bernilai ibu bapa murid-murid dalam membantu anak-anak mereka menjalankan
PDPR dalam suasana pandemik telah dikongsikan di dalam program Outreach Be Santai, Be Strong ini. Tujuan perkongsian ini agar dapat dijadikan iktibar oleh para ibu bapa murid untuk meneruskan perjuangan menempuh norma baharu dalam alam pendidikan serta kesinambungan pembelajaran anak-anak mereka di rumah. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya, kami bagi pihak penganjur program dengan sukacitanya menyampaikan penghargaan dan setinggi-tinggi terima kasih atas kesudian Wan Tania binti Haji Jaman kerana sudi merasmikan penutupan program Outreach Be Santai, Be Strong serta tidak lupa juga kepada panel jemputan yang sudi memberikan perkongsian yang bermakna kepada komuniti OK9 Tanjung Aru. Izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Kebaya nyonya ramping di pinggang, selendang sutra penambah seri, budi dan jasa sentiasa dijulang, terima kasih penghargaan diberi. Akhir kata, saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Barisan Guru Besar OK9 Tanjung Aru atas kebersamaan dan kerjasama yang jitu bagi menyokong perjalanan program ini. Barisan Penolong Kanan Sekolah SK Tanjung Aru 2, Barisan Ahli Jawatan Kuasa Penganjur yang bertungkus rumus menjayakan program ini, Barisan Guru-Guru SK Tanjung Aru 2, para ibu bapa, anak-anak murid yang dikasihi, Datuk, Datin, Tuan Puan yang sedang menonton program secara maya ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Puan Sukrani alias Mimi binti Haji Osman, Guru Besar SK Tanjung Aru 2, di atas ucapan alu-aluan itu tadi. Sidang penonton yang dimuliakan, kita masih bersama-sama dalam program Outreach Be Santai, Be Strong. Seterusnya, majlis menjemput panel yang pertama iaitu Puan Sabtuya binti Borhan, Tunjang Harapan SK Srigaya 2013, Komuniti SK Srigaya dengan perkongsian beliau semasa melaksanakan kesinambungan pembelajaran bersama anak-anak semasa sesi PDPR. Perkongsian ini amat bermakna demi menyemarakkan dan menyuntik semangat para ibu bapa yang lain untuk meneruskan pembelajaran anak-anak mereka di rumah agar anak-anak tidak leka dan terus hanyut meninggalkan sesi persekolahan semasa fenomena pandemik COVID-19 ini. Majlis dengan sukacitanya mempersilahkan panel kita yang pertama dengan serangkap pantun dari sepitang bertiup lembut, anginnya bersih dan lagi tunung. Puan datang kami menyambut, terima kasih setinggi gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada para guru, para ibu bapa dan anak-anak murid sekalian. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur program Bicara Santai, Be Strong atas jemputan dan kepercayaan yang diberikan mewakili pihak ibu bapa bergabung dengan pihak sekolah untuk memperkasakan cara yang sedia ada dalam menjayakan PDPR bersama anak di rumah. Yang berusaha Puan Tahnia binti Haji Jaman, Pegawai Daerah Pendidikan Kota Kinabalu, yang dihormati Puan Mimi binti Haji Osman, Guru Besar SK Tanjung Aru 2 dan panel jemputan khas Puan Amy Dangin dan Dr. Nagarajan. Sebelum saya mulakan sesi ini, saya perkenalkan diri saya. Bak kata pepatah, tak kenal maka tak cinta. Saya, Sabtuya binti Borhan, berasal dari Kuching, Sarawak dan sudah menetap di Kota Kinabalu sejak tahun 2000. Sebelum menjadi suri rumah sepenuh masa, saya berkhidmat sebagai jurutera sistem penerbangan kawalan trafik udara. Tanpa melengahkan masa, saya akan berkongsi pengalaman dan tata cara yang boleh membantu para ibu bapa melaksanakan PDPR di rumah dengan jayanya, insya-Allah. Menjayakan PDPR di rumah bersama anak. Merujuk kepada slide pertama ini, saya memberi penekanan kepada fungsi ibu dahulu kerana
Andalah segalanya, peranan utama pencorak rumah tangga. Ini adalah rangka rumah kosong yang di dalamnya kita isikan dengan nilai-nilai yang perlu ada sebagai asas sekaligus menjayakan PDPR di rumah nanti. Ini bumbung rumah di atas sekali adalah keutamaan dan nilai kekuatan yang ada padanya iaitu niat kerana Tuhan, tawakal dalam perbuatan dan berjihad di dalam perjuangan keluarga. Ketiga aspek ini akan didukung oleh rasa tanggungjawab, amanah dan disiplin. Pintu adalah gerbang kepada ilmu dan informasi dalam membawa hala tuju keluarga yang akan mencorakkan agama, akhlak dalam keluarga dan individu anak juga. Kita laksanakan melalui perbincangan, tiada kekasaran, kerjasama dan sikap prihatin dalam menjalani ujian kehidupan. Merujuk kepada cermin pertama adalah refleksi diri si ibu tadi untuk membaiki dirinya, sebab kita adalah contoh kepada anak-anak. Ini pula adalah tingkap ataupun cermin yang kedua, merujuk refleksi terhadap tugas dan amanah telah dilakukan dalam rumah tangga kita. Jangan leka dalam zon selesa jika mahukan kemajuan dalam keluarga. Wi-Fi ini pula adalah simbolik kepada perkongsian pendapat atau masalah agar tidak ada ahli keluarga merasakan terbiar dalam emosinya mahupun di dalam sesuatu keadaan. Satu lagi perkara yang mesti ada adalah menghormati kesukaan seseorang dan mewujudkan hobi keluarga untuk kehidupan yang harmoni. Akhir sekali adalah 4 tunjang utama yang akan mendukung rumah ini, iaitu suami, keluarga, informasi, dan sahabat terdekat yang dipercayai. Memahami kepada asas nilai-nilai si ibu dalam rumah tangga tadi, maka tidak mustahil sesi PDPR atau kerja-kerja lain bersama anak berlaku dengan lancar dan efisien. Sekarang topik utama kita menjayakan PDPR di rumah bersama anak, maka saya rumuskan pada 2 kategori. Kaedah yang ada pada untuk anak bertahap 1, iaitu sistem ganjaran, dan untuk anak berada di tahap 2 kita menggunakan sistem menang-menang. Di sini saya lebih fokuskan kepada anak di tahap 2 kerana anak saya berada di tahun 6. Pertama, ibu hendaklah mempunyai jadual PDPR sekolah dan jadual belajar anak sendiri jika ada, supaya dapat diselarikan keduanya dengan baik. Kedua adalah mewujudkan grup WhatsApp sendiri bersama anak dan buatlah grup mengikut pengkelasan atau kategori yang berlainan, iaitu pertama, wujudkan grup akademik, iaitu semua pelajaran dalam kelas online atau PDPR. Yang kedua adalah grup core curriculum dan yang ketiga adalah grup untuk pertandingan. Pembahagian grup ini membolehkan kita dan anak lebih fokus dan informasi tidak bercampur aduk atau mengelirukan. Sekiranya anak tiada handphone, grup boleh dibuat antara ibu bapa dan disampaikan pada anak nanti. Seterusnya adalah lokasi belajar dan pelaksanaan. Tempat belajar anak di tempat yang sesuai dan terbaik adalah di tempat si ibu kerap berada. Ini memudahkan kita memantau, memeriksa dan bertanya secara berkala. Pelaksanaan merujuk kepada kelancaran PDPR anak tadi dan menepati tarikh menghantar tugasan sekolah. Sesi memantau lebih kerap dilakukan bergantung kepada individu anak tadi yang mungkin memerlukan pertolongan. Keenam adalah, si ibu buatlah catatan ringkas pada kalender atau di buku nota ibu berkaitan status kefahaman, tugasan atau topik yang dipelajari pada hari tersebut. Di sinilah saya menggunakan kalender keluarga untuk mencatat tugasan sekolah PDPR
projek, pertandingan supaya kita tahu keperluan dan tindakan yang perlu diambil. Saya cadangkan juga buatlah perbincangan bersama anak secara santai bila perlu. Tidak dinafikan, ibu hendaklah mencari informasi yang tepat dalam membantu kelangsungan PDPR yang berkesan. Akhir sekali, berbalik kepada topik utama, iaitu sistem menang-menang. Jika anak selesai tugas PDPR-nya, maka berikanlah mereka ruang membuat aktiviti atau hobi mengikut masa yang dipersetujui bersama. Saya telah melakukan semua ini. Saya yakin anda boleh menjayakan PDPR bersama anak anda juga. Oleh itu, saya akhiri sesi ini dengan klip video yang dihasilkan oleh saya bersama anak merumuskan kepada pelaksanaan PDPR di rumah dalam kehidupan seharian. Selamat menonton. Terima kasih. Oh, I didn't see you there. I was just cycling around the neighborhood. And hi, my name is Sofia Myra Pichiasner from 651 Eskisudara. And join me in my daily activities during the lockdown. It looks like I don't have any Google Meets today, but I do have PDPR. I'll go get breakfast first. For my breakfast today, I'll have bread, strawberry jam, butter, an apple, and a glass of milk. It looks like I have a Google Meet at 12, so I'll go get a shower first. I'm going to take a shower now. Selamat tengah hari, teacher. Selamat tengah hari, everyone. Okay. Now, kita akan terus mula. Okay. Lepas semua ada di sini. Liqa rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahadan. Sadaqallahul azim. I will recite the Al-Quran before performing my Zuhr prayer. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Nasi goreng is my favorite food to eat during lunch. This is my mother's calendar, and I always refer to it to see the family activities for today. After my PDPR, I will play my keyboard. Other than playing the keyboard, I will also play my Nintendo Switch. During my break time, I like to pet the cat. Every day, I will do my revision for an hour.
will help my mother do house chores, such as washing the dishes. I'm going to make my desire. 1 liter is equal to 1000 ml. So, Assalamualaikum and a very good day I bid to all. My name is Sophia Myra binti Asmir from 6th LP1, and this is my PBL project for English. Today I'll be showing the steps on how to make these cute recycling bins. Assalamualaikum and a very good day I bid to all. My name is Sophia Myra binti Asmir from 6th LP1, and today I'll be talking about adolescence. Adolescence is often considered as one of the most challenging, most turbulent, and most difficult phases of life for both children and their parents. Every night I will discuss with my father about issues that linger in my mind. I will always read a book before going to bed. It's getting late and I'll hit the sack. Good night. Terima kasih diucapkan kepada Puan Sabtuyah binti Borhan di atas perkongsian yang bermakna itu tadi. Sidang hadirin dan hadirat yang dihormati, majelis diteruskan lagi dengan perkongsian daripada panel jemputan yang kedua. Ingin saya memperkenalkan panel jemputan kita, yaitu Dr. Nagarajan, anak lelaki Nagalingam, pakar rawatan kesakitan kronik dan anestesiologi, Hospital Queen Elizabeth, wakil community SK Tanjung Aru 2. Dengan perkongsian beliau, majelis dengan ini mempersilakan. Salam sejahtera. Terima kasih kerana menjemput saya dalam program pada hari ini. Nama saya Nagarajan. Saya doktor bertugas di Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu sini. Saya di sini untuk bercakap tentang pengalaman dan pandangan saya sebagai sebahagian ahli sekolah Tanjung Aru 2 di sini dalam usaha kita untuk menghadapi PDPR dan pembelajaran yang berterusan secara, boleh kita katakan, unik lah sekarang ni ya. Saya start dengan pandangan saya tentang kebolehan untuk keperluan untuk mengurus anak dalam keadaan pandemik krisis COVID-19 ni. Memang tak dapat dinafikan ia sangat mencabar, bukan sahaja kepada ibu bapa, juga kepada cikgu-cikgu dan banyak sektor terlibat, even menyebabkan ramai kehilangan kerja, punca pendapatan kan. So dalam keadaan struggling, bukan saja kita di peringkat Kota Kinabalu atau bukan hanya di peringkat negeri atau negara Malaysia, ini pandemik di seluruh dunia. Semua orang melalui keadaan kesukaran sewaktu krisis COVID-19 ni. So dalam usaha kita untuk kita meneruskan kehidupan kita dan mencari pendapatan kan, kita kadang-kadang tertinggal usaha kita kepada anak-anak kita. Lebih-lebih lagi usia anak-anak kita sekarang yang dalam 7, 8, 9, 10 tahun, 11 ni adalah usia di mana mereka perlu dibentuk. Di sinilah mereka akan itu akan menjadi
asas pembentukan mereka di masa depan. Inilah umur dia, umur yang sangat penting. So kita perlu memberi perhatian kepada pembelajaran dan progres anak kita. Memang ada banyak cara kita boleh fikirkan dan boleh cadangkan. Masing-masing kadang ada idea-idea tersendiri kan. Tapi saya rasa program PDPR yang dijalankan di peringkat sekolah dan di peringkat negara ni agak praktikal juga untuk kita. Kita boleh bersama-sama anak-anak di rumah untuk memastikan anak-anak tidak ketinggalan dalam pembelajaran. Tapi secara ikhlaslah, saya sebagai frontliner, bagi saya memang sukar. Kerana dari time permulaan COVID-19 ni, dari bulan Mac tahun lepas, saya memang setiap hari bekerja. Setiap hari pekerjaan saya dan isteri saya jururawat. Kami bekerja macam biasa. Setiap pagi dan balik petang, kadang-kadang sampai malam. So memang cabaran itu tinggi, terutamanya timing untuk bersama-sama anak saya dan dalam memastikan pembelajaran dia tidak terganggu. Tapi macam mana pun saya bercakap dengan diri saya bahawa ini perlu saya buat untuk pembangunan sasya dan progres anak saya tu. So saya kadang-kadang sampai malam selepas tak ada orang gaji di rumah. So balik rumah tu urus rumah, urus anak. Lepas tu yang malam tu 10 malam, 11 malam, 12 malam. Itulah masa saya untuk bersama anak-anak. Kadang-kadang penat. Hari itu saya tak dapat urus dengan anak saya. Tidak perfect. Kita tidak perfect kan. Saya tidak perfect. So saya tidak dapat buat setiap hari begitu. So ada hari yang saya skip. Tapi saya cuba sedaya upaya saya untuk bersama anak saya sewaktu saya ada masa. Kalau tidak pada hari bekerja tu, hari Minggu, ujung minggu, Sabtu Ahad tu saya cuba dapatkan masa. Saya go through balik pembelajaran dia yang cikgu-cikgu beri dalam PDPR, dan saya cuba buat bersama-sama anak saya. Pagi waktu hari bekerja tu, hari Isnin sampai Jumaat, saya hantar di rumah Neni. Neni dia orang tua lah kan. Jadi ada yang saya boleh buat waktu live Google Meet session tu semua. Ada yang tak dapat buat sebab dia bergantung dengan kebolehan Neni saya handle kadang-kadang. Dan saya pula, pegangan saya tidak bagi anak saya device atau handphone yang mahal. Sebab saya rasa dia belum lagi di umur yang untuk diberi satu handphone atau tablet. Ini pandangan peribadi saya lah. Ibu bapa, cikgu-cikgu mungkin ada pandangan masing-masing. Tapi bagi saya, anak-anak ni, you kasih dia handphone device ni, dia lagi pandai dari kita dalam masa seminggu. So begitu pembentukan budak-budak zaman sekarang. So saya hanya kasih dia handphone murah, tablet murah, RM200 saya beli di Centrepoint. So itu je saya guna. So dalam tu dia kebolehan dia terhad untuk dia join dalam Google Meet dan untuk ambil gambar pun blur kan. Tapi saya cuba perbaiki benda ni sewaktu di rumah. Saya guna handphone saya atau isteri saya guna handphone dia. Dan kami cuba perbaiki, ambil gambar yang lebih baik dan cuba touch up balik apa yang tertinggal homework di rumah. So macam itulah kami punya pengalaman sebagai frontliner yang memang bekerja dan menjaga anak mendapatkan masa supaya anak tidak ketinggalan. Walau bagaimana usaha macam itu pun memang ada yang saya ketinggalan. Saya perlu mengaku. So mungkin dalam secara kasar mungkin saya dapat memenuhi 60 ke 70% daripada program PDPR ni. Saya tak dapat. Saya kena jujur di sinilah. 100% memang
saya tidak dapat nak penuhi. Semua latihan yang diberi, semua kerja rumah yang diberi, kadang-kadang tertinggal. Saya rasa tanggungan itu sepatutnya atas saya, bukan anak saya. Sebab saya yang tapis device dan laptop dan homework yang diberi kepada dia, bukan dia berterus. So itu adalah tanggungan saya lah. So saya kena jujur di sini. Bukan saya tidak dapat, memang saya tidak dapat sertai 100%. Tapi macam mana pun saya cuba. Dan satu kebaikan saya tengok, cikgu-cikgu di Sekolah Tanjung Aru 2 ni, kebanyakan mereka sangat proaktif dalam mengikuti perkembangan anak-anak. Mereka message ibu bapa. Ada yang telefon tanya kenapa belum siap kerja rumah, kenapa belum hantar projek. So dalam saya tengok ini usaha proaktif dari cikgu-cikgu yang saya rasa sangat bagus, yang sangat menolong ibu bapa yang kadang-kadang busy, kadang-kadang tertinggal, terlupa kerja rumah. So bila cikgu-cikgu ingatkan, kita akan pastikan anak-anak buat kemudian. Satu lagi saya tengok kebaikan, kelebihan di sini adalah jangka masa tu. Walaupun homework tu diberi ada jangka masa, tapi saya tengok ada kelonggaran diberi. Maknanya boleh hantar lewat, boleh PBL pertama boleh hantar ke PBL kedua. So ada kelonggaran dari segi itu. Saya rasa sangat berterima kasih lah kerana ada kelonggaran begini, flexibility begini. Kerana kadang-kadang kita tak dapat ikut jangka masa tu kan. So kita boleh lambat lewat hantar, dan yang penting hantar. Cuba untuk hantar dan siapkan kerja. Kalau dari segi jenis-jenis PDPR yang diberi, macam ada yang bentuk quiz, ada yang bentuk projek, ada yang bentuk buat homework, ada yang bentuk interaction pun ada buat. Saya rasa budak-budak, anak-anak kita, kalau pengalaman saya sendiri, dia seronok dengan jenis interaction, of course, quiz, yes, and projek-projek ni pun mula-mula macam kita rasa leceh kan, tapi bila kita buat dan kita siap, kita rasa ada memang bagus. Sebab sambil buat projek tu, sambil budak-budak belajar pantun, belajar matematik kan, ada tersirat dalam tu. So cara pembelajaran mereka lebih ceria daripada just duduk tengok buku, baca, hafal kan. So saya rasa cara-cara PDPR yang lebih kepada aktiviti, interaksi dengan anak-anak ni memang lebih membantu. Itu saya memang setuju, dan saya akan sokonglah PDPR yang bentuk begini. Ada tak yang saya tertinggal ya? Pendapat tentang peranan ibu, pendapat tentang strategi. Okey, masa minda. Okey. Dan saya ada satu lagi permintaan untuk nasihat kepada semua orang sewaktu COVID-19 ni ya. COVID-19 ni. So sebagai petugas kesihatan lah, saya dan isteri saya pun petugas kesihatan juga. Kami ambil kesempatan ini untuk meminta supaya semua orang lah, ibu bapa dan kawan-kawan orang kampung kan, supaya berhati-hati. Walaupun kita dalam fasa pemulihan sekarang, cases kita sedang menurun, tapi kami minta supaya kita sentiasa masih lagi berhati-hati dan patuhi SOP. Vaksinasi of course penting, tapi personally bagi saya yang lebih penting adalah pakai mask, jaga jarak lebih dari 1 meter, dan sentiasa cuci tangan. Lebih kerap cuci tangan lebih baik. Tapi of course kita sanitize kan, dia melekit kan. Sebelum kita makan kita cucilah.
Sebelum kita makan dia, kita cuci balik tangan kita. Tapi bila kita nak sentuh barang, kita nak jumpa orang, sentuh orang begitu kan, cuci sebelum dan selepas dengan sanitizer. Dan jaga jarak lebih jauh lebih baik, lebih dari 1 meter. Pakai mask is wajib. Kalau pakai 2 mask yang kain tu di luar, bukan pakai 3-ply mask double, nanti susah nafas. Yang kain tu di luar. Kain tu tak sesuai sebab dia tak tapis virus. Kain tu letak di luar untuk kasih kedap yang 3-ply mask ni. Okey, lepas tu jangan sentuh di luar mask ni. Sebab kita pakai mask sebab kita nak tapis virus kan. Janganlah pula kamu pergi sentuh dia, kasih edges lah, buka, pasang balik, pakai di sini, pakai di tengkuk kan. Maknanya tak ada konsep masking tu. So, sekali pakai, terus keluar, lipat, buang kalau boleh lah, kalau boleh. Kalau nak guna balik tu saya tidak sarankan, tapi ramai orang yang buat kan. Tapi seboleh-bolehnya sekali keluar ke tempat crowded tu, bila balik tu buanglah. So, kita andaikan ada virus sudah masuk. Di kalangan kita di rumah, kita anggap semua orang bersih lah, tak ada virus kan? Tak ada virus, tak ada contamination. Tapi bila keluar saja dari rumah kita kena anggap, kita kena fikir setiap orang potensi ada virus. Walaupun dia tidak batuk, walaupun dia tidak demam, walaupun kita tahu dia tidak pergi mana-mana, tapi kita mesti anggap dia ada potensi ada virus. Dan kita kena ambil langkah berjaga-jaga. Masalah mendapat penyakit ni bukan batuk dan hingus, bukan demam, tapi masalahnya bila jadi serius dan susah nafas dan membawa kepada maut. So yang ini kita nak elakkan. Siapa yang mungkin jadi serius dan maut, itu ada beberapa kriteria pernah kita diberitahu, seperti orang tua, orang yang ada masalah jantung, paru-paru, orang yang ada penyakit immunity rendah, kanak-kanak. Tetapi apa yang kita lihat, orang yang sehat, orang dewasa yang tak ada penyakit pun boleh maut kerana COVID. Ini yang kita nampak pattern dia. So bagus, saya rasa pada pandangan saya, semua orang ambil iktibar, ambil langkah berjaga-jaga supaya semua orang selamat. Kita selamat, orang sekeliling kita, anak-anak kita selamat. Kita kena ambil iktibar begitu. So dengan pembukaan sempadan dan orang boleh mengembara sekarang ni, saya rasa kita, pada pandangan saya, secara professionally, saya akan nasihat wait and see. Tunggu dan lihat dulu trend dia macam mana. Kita dah sabar hampir 2 tahun. Saya rasa kita boleh lagi sabar 1-2 bulan lagi. Kita tengok dulu macam mana keadaan. Baru kita rasa selamat dan kita keluar. Sebab bila kita keluar ni, kita bawa anak-anak kita. Kita kena ingat, kita bawa orang di bawah tanggungan kita, bukan kita sendiri. Okey, dengan itu saya rasa saya tamatkan talk saya di sini ya. Terima kasih kepada administration sekolah Tanjung Aru 2 kerana menjemput saya, memberikan saya peluang untuk bercakap kepada semua orang di sekolah dan di luar sana. Saya harapkan kita semua akan sentiasa ikut SOP dan selamat, dan kita akan bersama-sama berjaya mengharungi pandemik ni, dan kita akan cuba sedaya upaya, kalau tidak 100% pun kembali balik kepada cara kita dulu. Tapi kena ingat, pakai mask, jaga jarak, sanitization ni semua bukan untuk COVID-19 saja, ia juga bagus untuk dipraktikkan untuk penyakit berjangkit yang lain. So adalah bagus juga untuk menjadi amalan kita lah, in a way lah. So with that, I thank you everybody and have a good day ahead.
Sidang hadirin dan hadirat yang dihormati, majlis diteruskan lagi dengan perkongsian daripada panel jemputan yang terakhir. Ingin saya memperkenalkan panel jemputan yang tidak asing lagi daripada warga Sabah, iaitu Puan Amy Dangin, as known as Aunty Patrin, media personality, dengan perkongsian dan motivasi daripada beliau. Majlis dengan ini mempersilakan. Testing 1, 2, 3. Halo semua, kamu kenal ke siapa ini? Namaku Aunty Patrin. Banyak videoku di YouTube. YouTube-nya KK12FM, yaitu sejenis stesen radio. Mula-mula aku minta kerja di sana sebagai tukang sapu, tapi dikasih banyak peluang untuk menceburi bakat-bakat yang lain, termasuk menjadi DJ radio, menjadi pelakon, jadi tukang cakap-cakap begini. Nah, jadi syukurlah kan ada sesuatu untuk dikongsi kepada dunia. Hello anak-anak, hello ibu bapaknya anak-anak, hello cegu-cegu. Pertama sekali, tahniah karena telah mengambil inisiatif ini untuk kita sama-sama membagi semangat kepada diri kita masing-masing. Aunty bagi kamu, kamu bagi Aunty, semangat untuk kita teruskan kehidupan, terutamanya di dalam keadaan pandemik ini kan. It's been so difficult and crazy for the last almost 2 years, 1 year and a half, and it's just been weird. Ya, memang begitu gaya aku, pandai termasuk kepada English, dan kalau cakap English aku suka pakai British accent. Habis dia punya bunyi kan kalau cakap English di dalam bahasa aksen, di dalam aksen British kan macam elegant. It makes us sound so elegant that even the word dirty sounds so elegant. You got what I mean? Tapi ya, bahasa apa-apa pun yang penting dipaham kan. Oke, terutamanya anak-anak. Ya, Aunty mau tanya ini, baru sebut tadi pandemik kan. Keadaan pandemik ini bukannya mudah untuk kita harungi, bukannya mudah untuk kita lalui. Jadi adalah harapan Aunty betul-betul yang anak-anak semua oke. Aunty mau tanya anak-anak, kamu oke juga kah? Terutamanya anak-anak, ibu bapak pun lah kan. Sebab kalau ibu bapak stres, ibu bapak tidak dapat menangani tekanan hidup. Nah, kesan-kesannya itu terkena sama budak lah kan, sama budak-budak di rumah. Jadi harus semua orang ditanya, apa kabar kamu, oke juga kah? Kalau oke, bagus. Kalau tidak oke, jangan panik. Itu yang paling penting. Jangan panik. Sebab kalau panik, nah susah sudah kita mau kasih baik itu penyakit. Jadi oke juga kah? Ada sakit-sakit kah? Demam kah? Batuk kah? Ingus-ingus kah? Sakit-sakit tulang kah? Kalau tiada, oke. Kalau ada, nah itulah kita perlu berhenti. Mungkin mau banyakkan berehat dan jaga pemakanan kan, mengamalkan pemakanan yang sehat. Kalau Aunty yang itulah paling penting. Karena Aunty tengok-tengok kan macam ramai orang tidak sadar yang kita ini paling penting jaga makan dan jaga gaya hidup. Kalau jaga itu dua, jarang-jarang sekali kita sakit. Kalau itu yang dapat kita buat lah kan. Jangan kita bilang kita ini melawan Tuhan, apa yang Tuhan tentukan. Tidak, bukan begitu maksudku. Maksudku itu ada benda yang kita boleh kawal, ada benda yang tidak boleh dikawal. Dan yang boleh dikawal itu kesehatan kita. Kita boleh kawal apa kita makan, kita boleh kawal apa kita buat di dalam aktivitas seharian. Nah, kenapa Aunty tiba-tiba bicara macam, pakar kesehatan ini? Bukan juga pakar kesehatan. Aunty pernah sakit batuk, sakit demam, sakit macam-macam lah, banyak penyakit Aunty pernah rasai, lalui. Dan lama-lama aku pikir kalau makan banyak obat ini, bagus juga ada obat kan. Tapi kalau kita makan obat saja dan tidak buat benda lain yang boleh kita buat, nah lambatlah penyembuhannya, lambat kita baik dari penyakit. Jadi paling penting juga adalah hubungan kita dengan ibu bapa, hubungan kita dengan orang di sekeliling kita, dengan orang yang terutamanya dengan orang yang kita tinggal lah. Nah, kenapa tiba-tiba dari kesehatan terus tiba-tiba pergi hubungan? Well, if you don't already know, there's a huge relationship or there's a huge link
between the quality of your relationships and the quality of your health. Ini anti cakap sekarang ini lebih kurang macam kesehatan holistik. Apa itu holistik? Kesehatan secara keseluruhannya. Nah, sakit itu bukan sahaja karena kita bukan saja batuk kah, demam kah, ingus kah, kan? Sakit itu segala-galanya, karena badan kita, kesehatan kita ini, kehidupan kita ini, kewujudan kita ini bukan hanya fisikal, kan? Kalau kita sakit batuk kah, sakit ingus kah, apakah itu adalah kesehatan fisikal, melibatkan kesehatan fisikal. Tetapi ya, bukan itu saja, juga kita perlu tengok kesehatan otak, kesehatan mental, kesehatan jiwa atau emosi, kesehatan spiritual, jiwa juga itu, dan kesehatan sosial. Kesehatan sosial ini maksudnya bagaimana kita punya hubungan sama ibu bapak kita. Oke kah tidak? Yang macam anti cakap tadi, kalau ibu bapak pun stres, nah memang tekanannya itu atau kesannya itu memang terpigi sama anak, sama budak-budak, kan? Budak-budak jadi paling penting juga kita menjaga itu. Hubungan dengan di antara cikgu dan anak-anak juga penting, kan? Itulah anti harap topik-topik kesehatan ini akan terus diterapkan di dalam sistem pendidikan karena amat penting untuk anak-anak tahu bagaimana menjaga kesehatan kita. Kalau ada satu perkara yang kita boleh belajar dari pandemi COVID-19 ini adalah kesehatan itu adalah kekayaan yang sebenar. Health is wealth, they say, and I totally believe that. And I recommend that all of us jump into the bandwagon of taking care of our health, menjaga kesehatan kita, begitu. Jadi antara perkara-perkara yang perlu kita jaga yang dan boleh kita buat adalah menjaga atau mengamalkan pemakanan yang sehat, begitu kan? Banyakkan makan sayur, banyak makan bijirin, makan legumes. Apa kalau legumes? Kacang, segala jenis kacang, kacang hijau, kacang merah, kacang hitam, kacang putih. Bukan kacang putih, itu kacang soya, kacang ginjal, kidney beans they call it. Begini warnanya, kacang ginjal. So kadang-kadang itu semua boleh dimakan banyak-banyak dan we support that diet atau kita menyokong diet itu dengan juga makan seimbangkan dengan benda-benda seperti ikan, protein, telur, kan, susu, cheese, keju. Aku suka singkong. Rupanya singkong itu ubi kayu pula, kan? Ubi kayu pale. Itu pun bagus gitu untuk kesehatan. Itu memang makanan yang sehat itu untuk badan kita. Bagus itu. Itu kalau dimakan banyak-banyak bagus. Yang penting kurangkan makanan-makanan yang tidak ada faedahnya untuk badan kita. Kan memang sedap makan gula-gula, makan keropok, makan coklat, makan apa-apalah makanan yang diproses. Apalagi kalau yang sekarang orang minat sekali minum tuh, aku pun kadang-kadang boba milky pearl tea, boba tea, brown sugar, fresh milk, I don't know what it's called. But yeah, benda-benda begitu boleh juga dimakan, tapi jangan selalu dan perlu pandai-pandai lah kasih kurang, kan? Jadi semua ini akan menentukan kalau kita amalkan pemakanan yang sehat ini boleh membantu kita untuk menjaga kesehatan dengan lebih baik. Dan selain daripada pemakanan, kita juga perlu menjaga gaya hidup. Gaya hidup ini termasuk quality tidur. Kita punya tidur itu harus quality. Jangan tidur terlampau lambat, apalagi kalau anak-anak kan otaknya itu masih dalam proses membesar. Jadi jangan dulu kamu yakin mau tidur pukul 12 tengah malam, satu pagi begitu baru mau tidur. Jangan ikut-ikut kalau ada ibu bapak begitu, jangan. Coba untuk tidur lebih awal. Dan makanya ibu bapak dan orang-orang yang tinggal bersama anak-anak harus membantu di dalam di dalam menghasilkan keadaan sekeliling yang boleh membantu anak-anak untuk tidur di waktu yang ngam dan juga mendapat kualitas tidur yang baik. Kadang-kadang kau tidur awal pun, kau bangun awal pun, tapi kalau tidak
kualiti tidurnya, panitia bangun-bangun tengah-tengah malam, itu pun mengganggu juga itu. Selain daripada pemakanan, kualiti tidur, quality activity kita seharian. According to science, gitu kan? According to science, especially children need at least 60 minutes of active time in a day. So 60 menit di dalam satu hari badan kita aktif, itu pun oke sudah, itu boleh boleh menyeimbangkan kesehatan kita begitu. Jadi, dan juga last yang paling penting yang selalu ku cakap ini, don't forget to drink water. Gitu, minum air kan. Air itu juga adalah penting sekali untuk kesehatan kita. Dan perlu minum air dengan secukupnya. Kita ini selalu lupa. Baru kalau haus sudah, kalau penat sudah kan, cari minuman kan, yang dicari minuman manis-manis. Nah, bila minum manis itu bukannya dikasih hilang haus kita, dikasih lagi kita macam mau minum lagi dan lagi sampai bertambah kita punya gula sampai entah kemana tingginya, dan itu boleh menyebabkan inflammation ataupun pembengkakan organ di dalam badan. Nah, kalau terlampau banyak gula di dalam badan boleh membengkakkan organ-organ kita. Bengkaklah habis. Kita punya organ ini perlu nutrien-nutrien atau khasiat-khasiat dari makanan-makanan yang berkhasiat lah kan untuk berfungsi. Tapi kalau terlalu banyak diampai atau dikasih masuk benda-benda macam gula lah atau garam berlebihan itu boleh menyebabkan pembengkakan organ. Ingat itu. Okay, so children, I hope you've gained something from my video. I really want to thank the SK Tanjung Aru 2 teachers and admin for doing this, for initiating this program. And children, anak-anak, harap-harap kamu dapat terima sesuatu atau menyerap sesuatu daripada apa yang anti cakap ini. Okay? Semua, ingat yang penting jangan panik. Yang penting jaga pemakanan, jaga activity, jaga gaya hidup, jaga tidur, minum air, harus ada aktif sekurang-kurangnya 60 menit dalam satu hari. Semoga God willing, insya Allah orang bilang boleh maintain kesehatan yang bagus. Okay, so take care everyone, and I really hope that you're holding in there because I'm trying as well, and hope to see you soon. Kotor, sapu-sapu dulu. Terima kasih diucapkan kepada Aunty Patrin di atas perkongsian yang menyuntik semangat komuniti OK9 Tanjung Aru sebentar tadi. Sidang hadirin dan hadirat yang dihormati, majelis diteruskan dengan acara kemuncak dengan ucapan daripada yang berbahagia Puan Tania binti Haji Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Cemerlang Jusasi, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu Sabah, untuk menyampaikan kata alu-aluan, seterusnya menyempurnakan Majelis Perasmian Penutupan Program Outreach secara dalam talian Bi Santai Bistro. Saya iringi ucapan alu-aluan dan penutupan perasmian daripada Puan Tania binti Haji Jaman dengan serangkap pantun. Emas tempawan buatmu putri, busana indah buat rupawan. Sudilah Puan tampilkan diri bersama Mada kata aluan. Majelis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam PPD Kota Kinabalu Dare to Change. Salam Sabah hebat. Katakan tidak kepada nombor 16 dan katakan iya kepada 10 terbaik. Sabah maju jaya. Yang berusaha Puan Sukarni alias Mimi Haji Osman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tanjung Aru 2, selaku pihak penganjur program Outreach Bi Santai Bi Strong secara dalam talian. Barisan Guru Besar OK9 Tanjung Aru, Encik Constantine Chiu, Guru Besar SRK Stella Maris, Puan Wong Ling Ching, Guru Besar SRK Sacred Heart, Puan Supia Haji Nur, Guru Besar SK Sri Gaya, Encik Malik bin Mat,
Guru Besar SK Kepayan, Puan Sabaria binti Haris, Guru Besar SK Sembulan, Encik Maklin bin Daud, Guru Besar SK Tanjung Aru 1, Encik Abdul Rahman bin Zainon, Guru Besar SK Pulau Gaya, Encik Muhammad Hafiz Zuraimi bin Damsyah, Guru Besar SK Api-Api, Barisan Penolong Kanan, Barisan Ahli Jawatan Kuasa Pengajur Program, Barisan Ibu Bapa, guru-guru pihak PIBG, saudara-saudari dan murid-murid yang dikasihi sekalian yang sedang mengikuti sidang maya pada pagi ini. Pertama, marilah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana atas limpah dan kurnianya kita dapat bersama-sama dalam sidang maya pada hari ini. Saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada Puan Sukarni alias Mimi Haji Osman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Tanjung Aru 2, selaku pihak pengajur program Outreach Be Santai Be Strong, dan tahniah kepada guru-guru besar OK9 Tanjung Aru atas kebersamaan bagi menyemarakkan program ini. Budaya kerjasama dalam setiap program pendidikan yang dilaksanakan amatlah dialu-alukan bagi menghasilkan impak maksimum dalam bidang pendidikan selaras dengan hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia untuk melahirkan kemenjadian murid yang cemerlang dan modal insan yang dapat menerajui generasi masa hadapan yang berimpak tinggi dan berkualiti. Hadirin dan hadirat sekalian, dalam fenomena pandemik COVID-19, banyak kekangan dan cabaran yang harus ditempuhi khususnya oleh para pendidik untuk menyampaikan ilmu pengetahuan kepada anak-anak didik agar suasana PDPR dalam suasana norma baharu ini dapat dilaksanakan dengan berkesan. Oleh itu, para guru semestinya telah bersiap siaga dalam melengkapkan kemahiran dan pengetahuan untuk menyalurkan ilmu yang berkualiti kepada anak didik agar anak didik tidak ketinggalan dan hanyut daripada alam persekolahan akibat COVID-19 ini. Penglibatan ibu bapa dalam mengisi ataupun dalam program seperti ini untuk berkongsi pengalaman sewaktu anak-anak mereka menjalankan PDPR di rumah dalam suasana norma baharu ini sedikit sebanyak dapat menyuntik semangat kepada para ibu bapa yang lain untuk lebih prihatin terhadap pembelajaran anak-anak di rumah dalam fenomena pandemik ini. Bahkan juga suntikan semangat untuk para guru dan juga pihak pemimpin sekolah. Justru program seperti ini amatlah dialu-alukan agar dapat diteruskan demi menyemarakkan lagi bidang pendidikan khususnya di peringkat seperti ini dan sekolah-sekolah OK9 dapat disatukan di dalam satu platform yang sama. Akhir kata, setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada Puan Sukarni alias Mimi Haji Osman selaku pihak penganjur program ini dan seluruh ahli jawatan kuasa program. Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan penutupan program Outreach Be Santai Be Strong secara dalam talian ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.
Majelis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Puan Tania binti Jaman, Pegawai Pendidikan Daerah Cemerlang Jusasi, Pejabat Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, Sabah, di atas ucapan dan kesudian merasmikan program pada petang ini. Seterusnya, acara yang dinanti-nantikan iaitu pengumuman pemenang bagi aktiviti pertandingan yang telah dilaksanakan sepanjang program Outreach Be Santai Be Strong. Mari kita saksikan. Hi, my name is Amanda Hadi. My idol is Ronaldo. With another special ice cream.
7 years old. I'm school at Sekolah Kebangsaan Kepayan Sabah. I shall offer from standard to B today. I'm going to do about my father. I love father very much. My father is my real hero and ideal person in my life. My father is my hero. My father's name is Muhammad Yahya bin Ali. He is hardworking and caring person. Father has a lot of passion. It supports me, not my problem, and guides me. Hi, my name is Vivi Sophia. My idol is Farah A. 머리를 하얗게 피운 채 시끄러운 감정을 태울래 벌벌벌 그때 난 네 갈증을 했어 white champagne sip sip 나를 들이켜 그래도 저 높이 내 발이 빠뜨려 want you to ring the alarm 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰 Hi, my name is Muhammad Putra Aryan bin Muhammad Azwan, kelas 45, Sekolah Tanjung Aru Tua, Kota Kinabalu. Entrepreneur Bill Gates founded the world's largest software business, Microsoft, with Paul Allen, and subsequently became one of the richest men in the world. He was born in a time when learning programming itself was a big challenge. By age of 13, Bill showed deep interest in coding. He used to dig through the codes from trash cans of the computer centers and studies those. At school, he met Paul Allen and they bonded over a common interest in computers. Soon they began skipping class to work in school's computer room. One day, Gates saw a new computer on the cover of a magazine that just came out in the market. Bill knew that it was an opportunity of a lifetime to build a software for them before anyone else did. So Bill called that company and told them that he had a software ready for their computer. But it was just to gain their interest, and he had not written even a single line of code for that. His passion and belief in skills was so much that he was willing to risk his future at Harvard for that opportunity. Gates and Allen then dropped out of Howard and Sidang hadirin yang dihormati, program outreach secara dalam talian Bisantai Bistrom telah sampai ke penghujungnya. Sebelum majlis melabuhkan tirainya, pihak kami ingin mengucapkan penghargaan dan setinggi-tinggi terima kasih kepada Puan Pegawai Pendidikan Daerah Cemerlang Jusasi atas kesudian merasmikan majlis penutupan.
barisan guru-guru besar OK9 atas kebersamaan dan kerjasama bersama AJK pelaksana yang bertungkus lumus menjayakan program ini serta ahli panel atas perkongsian pengalaman berharga bersama anak semasa PDPR, para ibu bapa murid SK Tanjung Aru 2, saudara dan saudari yang secara langsung dan tidak langsung telah menjayakan program ini. Kami, warga SK Tanjung Aru 2 sebagai pihak penganjur memohon maaf sekiranya terdapat sebarang kekurangan dan kelemahan sepanjang program ini dijalankan. Saya labuhkan tirai program ini dengan serangkap pantun. Cuaca redup, bulan tak terang, jalannya lurus sambil online. Pandemik COVID-19 bukan penghalang untuk meneruskan kecemerlangan OK9. Sekian, terima kasih. Hey, this is a story I hate, and telling it might make me break, but I'll tell it anyway. This chapter's about how you said there was nobody else. Then you got up and I went to her house. You guys always left.